Operasi mencari dan menyelamat ACR Puteri Nur Fatin Karim 14 tahun dan Muhammad Fikri Saliman 24 tahun yang masih hilang dalam kejadian kepala air di jeram Air Putih Kampung Air Putih disambung pukul 9 pagi tadi. Ketua Zon 2 Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Terengganu Azman Alias berkata, operasi masih tertumpu di sektor A dan B dengan kawasan pencarian diperluaskan. Air Putih pada hari ini kita teruskan dengan keanggotaan seramai 280 anggota penyelamat pelbagai agensi dikuatkan oleh Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia dibantu oleh PDRM, PGA dan APM dan orang awam itu juga membantu ini diikuti dengan unit amat yang baru saja melakukan ini. Okey, untuk makluman hari ini kita peroperasian dalam berskala besar. Okey. Lebih ramai daripada hari pertama, hari kedua, hari ketiga. Dan ini kita pecah kepada kumpulan 15 kumpulan peroperasian dan kita akan bertumpukan di sektor-sektor yang mana yang kita belum jejaki sebanyak 35% daripada kawasan pencarian, iaitu yang mana yang saya tunjuk kawasan yang bertanda merah ini adalah kawasan yang belum kita masuk dan kita akan masuk dah diatur gerakkan di mana sektor A ada 6 kumpulan, sektor B ada 6 kumpulan dan yang baki lagi kita akan buat pencarian secara menyeluruh di sektor B. Seorang bayi perempuan yang baru dilahirkan ditemui di sebuah kedai menjual ayam di Jabur Kubur Jalan Air Putih pagi tadi. Ketua Polis Daerah Kemaman Superintenden Hanya Ramlan berkata bayi yang masih hidup dan bertali pusat itu diletakkan di atas lantai kedai kira-kira pukul 7.50 pagi ketika mahu memulakan perniagaan. Bayi cukup sihat itu kemudiannya dibawa ke Hospital Kemaman oleh anggota polis untuk rawatan dan siasatan lanjut. Saya nak nyatakan juga penemuan satu bayi perempuan pada jam 7.50 pagi. Kita temu dan mendapat maklumat awal daripada orang awam tentang penemuan satu bayi perempuan yang ditinggalkan di sebuah kedai menjual ayam di jalan di kawasan Jabur Kubur, Jalan Air Putih, Jalan Jabur Kubur, Jalan Air Putih, Cukai Kemaman. So bayi ini kita telah dibawa-bawa ke hospital untuk pemeriksaan lanjut. Beliau berkata pihaknya telah menghubungi klinik dan membuat pemeriksaan di klinik swasta untuk mengesan individu terlibat. Kes disiasat mengikut Seksyen 317 Kanun Keseksaan kerana menyembunyikan kelahiran. Seorang pemuda maut dipercayai digilis kereta api di Kampung Tanjung Pasir Mas pukul 7 pagi tadi. Mangsa Muhammad Akil Irfan Hizwan, 23 tahun, meninggal dunia di lokasi kejadian. Bapa mangsa Hizwan Yusof, 52 tahun, mengetahui kejadian menimpa anaknya selepas dimaklumkan adik iparnya. Beliau berkata dia terkejut melihat anaknya yang sudah meninggal dunia dan kemudiannya mengalihkan jenazah arwah ke tepi landasan. Arwah dipercayai hendak ke rumah bapa saudaranya yang terletak di kampung berhampiran. Katanya dia sempat bertemu anaknya itu 2 hari lalu kerana Muhammad Akil tinggal bersama datuknya di kampung berkenaan. Jenazah dibawa ke Hospital Pasir Mas untuk dibedah siasat dan akan dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Jengal Kampung Jelujuk. 37 tanah perancangan dalam Felda Wilayah Jengke Pahang menterjemah konsep kelestarian melalui pengurusan sisa pebejal yang betul sekaligus menoktahkan pembakaran terbuka yang jadi amalan sebelum ini. Wartawan Ayur Rehan Salih ada laporannya. Pengurusan sisa pepejal sistematik dilaksana dengan kerjasama Alam Flora Environmental Solution Sendirian Berhad FF. Kesemua 9,800 premis di Felda Wilayah Jengke diberikan tong sampah beroda berkapasiti 120 liter secara percuma. Tong yang kita beri ini dia lebih 120 liter tong. Dia boleh tahan untuk sampah kita lebih kurang 4-5 hari. Tidak busuk di dalam tong itu. That's why dengan memperkenalkan sistem macam ni, dia lebih membuatkan environment di sini terjaga. Ketua Peneroka Wilayah Jengke Sulaiman Bakar bersyukur projek Julung Kali diperkenalkan ini berjaya mencapai matlamat untuk mendidik komuniti ke arah kehidupan lebih baik.
dan kesemua penduduk bersetuju membayar RM10 hingga RM18 sebulan kepada syarikat konsesi dilantik. Kita berpuas hati lah dengan khidmat yang diberikan oleh syarikat api ini. Maknanya alhamdulillah lah, dari segi kebesaran di rancangan semuanya boleh dikatakan menceriakan. Pengerusi Biro Sosial dan Kemasyarakatan Gabungan Felda Wilayah Jengke, Razak Daud pula berharap usaha ini berterusan kerana ia selari dengan matlamat menjadikan warga Felda sebagai kediaman luar bandar yang harmoni dengan persekitaran yang bersih. Perkara ini memang sangat dinanti-nantikan oleh penerga kerana sekian lama dah kita merancang untuk membuat pelepasan sampah. Kerana ia amat lebih terurus pada sebelum ini, maknanya kita hanya membuang sampah-sampah yang disediakan di belakang rumah dan sebagainya. HQ dah menyampaikan maklumat. Jadi salah satu daripada tugas kami juga adalah memastikan bahawa kampung-kampung kami adalah ceria, bersih, ya, bersih, ceria dan orang kata cantiklah untuk dipandang. Ya. Jadi bagi mengelakkan pembuangan sampah secara terbuka dan juga pembakaran sampah secara terbuka, sebanyak 37 kawasan dalam rancangan wilayah Jengke bersepakat ataupun bersetuju untuk mewujudkan pengurusan sisa pepejal di kawasan mereka. Dan ini tentulah langkah pertama mereka dalam usaha untuk menceriakan kawasan masing-masing selain untuk mengurangkan kadar penyakit seperti denggi. Ayu Nurhan Saleh untuk RTM.